Upturn on strike. Barracuda. Almost 2 kilos. The hunter. Nice. He can strike. Another barracuda. Second strike. Right. Third strike. Strike 4. Nade rompe. Asyar put. Alright. Tuna hunter. Barracuda hunter. Alright. Another barracuda. 5 strike. Almost 2 kg. Right. Kasihan na pod. Guys, gua. Aku akan rompe dia. 5 kebuk. Oh, lewatan ya. Baik, rompe. Oh, dapat. Oh. Bisa naik Gracia, blessing, share. Oops, ada. Mana, ini bot? Paisar, paisar, paisar. Paisar. Dapat. Alright. Asa nyo? Dia tungut. Ah, bulas ah? Oh. Sing ani mo? Si Elisir. Elisir. Ah, oke. Okay. Selamat yo. Oh, selamat ge, selamat bud. Ay, gaming gracia oh. Asa nyo dai. Ah, lawis ramua. Lawis. Oh. Kada gini tu gamai. Rek ke babau. Lain aku ditakut. Matuk ah.